Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang jemaah yang saya hormati dan saya kasih Iqra kita baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam Allamal insana ma lam ya'lam. Itu dia dua daripada 6,236 ayat Quran yang Allah perintahkan kita membaca. Anda wajib membaca, bukan masanya anda tinggalkan majlis ini. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'tikum yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Saudara, ambil Quran. Ambil Quran, letak depan kita. Letakkan tarhal kita. Dan sediakan nota untuk mencatat kerana kita pelupa. Ingatan kami yang pertama pada anda, setiap kali anda terdengar Al-Quran, setiap kali anda terlihat Al-Quran, maka ucapkan, iaitu Allahumma akrimni bi karamatil Quran. Ucapkan saudara tiap kali nampak Quran, tiap kali terdengar Quran. Mana imam kita tadi? Imam, keluar, terbit. Tiap kali nampak Quran, tiap kali dengar Quran, lekas-lekas baca Allahumma akrimni bi karamatil Quran. Ya Allah, muliakan aku semulia Quranmu. Kalau itu tak diingat, maka satu lagi doanya Allahumma rahamni bil Quran. Ya Allah, rahmatilah aku dengan Al-Quran. Bila kita dapat rahmat daripada Quran, maka hidup kita dapat hasanah. Kalau kita tak dapat rahmat dari Quran, hidup kita dipanggil sayyi'ah. Dan kalau hidup kita kat dunia dipanggil maita ataupun sayyi'ah, maka matinya dipanggil mendiang dan kuburnya mula menjadi kawah neraka. Oleh itu anda wajib beriman dengan Allah, beriman dengan 6 rukun iman, beriman dengan Quran, dia kalamullah. Kelak hidup anda dipanggil mayitun dan anda dapat hidupan hasanah. Dan matinya kita dipanggil almarhum ataupun almarhumah, di mana kubur kita mula menjadi satu dari taman-taman syurga yang mengelilingi tempat tinggal kita. Allahumma ij'al kuburana wa kubura abaina wa ummahatina raudatan min riyadil jannah. Wala taj'al kuburana wala kubura abaina wa ummahatina hufratan min hufarin niran. Itu dia doa yang wajib anda panjatkan pada Allah, khas untuk ayah dan ibu kita yang terlampau banyak susah payah mereka membesarkan kita. Doakanlah bagi kubur mereka, mak bapak kita, kuburnya bagaikan tempat tinggal yang dikelilingi oleh tempat tinggal yang dikelilingi oleh taman-taman dengan berbagai-bagai tamannya, saudara. Itu dia janji Allah pada orang-orang yang beriman, yang biasa baca Quran, bawa Quran. Satu yang masih kelemahan anda tak bawa Quran, anda patut bawa daripada rumah. Lebih 20 orang yang seperti tadi hanya bawa sejadah saja, sampai masanya anda bawa daripada rumah. Allah suruh pada Muhammad, izhab anta bi ayati fala taniya fi zikri. Pergilah dengan bawa ayatku ini.
Ada masanya sesuai telakikan dia, ceramahkan dia. Nanti kamu balik lihat ada kesannya ke tidak. Daripada itu kita tahu kita wajib bawa Quran daripada rumah kita. Tanda mesra kita dengan Quran. Allahumma ij'alil Qur'ana fi hadhihi dunya qarina. Quran lah yang patut menjadi teman setia kita kat dunia, saudara. Dan anda masih lagi, walaupun di ujung usia ini pun masih lagi berteman dengan handphone anda, sebagai sesuatu yang tak lekang daripada anda. Walaupun mahal mana handphone anda, saya lihat anda tak buah kaki saja. Tapi semurah mana Quran anda beli, anda tak letakkan tempat yang tinggi. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Surah 9 ayat 40, catat. Itu dia segmen pertama daripada Quran yang ada kulitnya, ada jilidnya, ada tulisannya, ada getahnya, ada kesan dawaknya. Letakkan tempat yang tinggi, yang dipanggil kitab ataupun al-masab, menghimpunkan segala wahyu-wahyu Allah yang Allah ajarkan pada semua rasul-rasul. Dan mereka menyimpan wahyu itu dalam 5 kitab. Yang pertama suhufnya, zaburnya, tauratnya, injilnya. Dan Muhammad pun menerima wahyu sebanyak 6,236 beliau simpan di hati beliau. Dan perintahkan pada sekretariat yang menulis dan mencetak Quran, saudara. Sampai ada depan kita, itu dia Tunku Lumos orang dahulu, sahabat-sahabat. Maka letakkan tempat yang tinggi. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Segmen kedua, Quran itu dipanggil nyawa. Surah 42 ayat 52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Nyawa pertama ada pada semua badan manusia, tapi nyawa kitab ataupun nyawa Quran tidak mesti berada pada badan manusia. Manusia yang dipanggil kafir tak menyimpan roh Quran, tapi mereka tetap bernyawa. Yang beriman pun ada nyawa pertama. Wa yas'alunaka anir ruh Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Catat 1785. Bacakan, simpan rohnya di hati. Wa yas'alunaka anir ruh Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Itu dia nyawa yang ada pada semua badan manusia. Sekadarkan panjangnya berbeza-beza. Khas untuk Muhammad dan umatnya hanya diberi setakat antara 60 hingga 70 tahun. Rasul beritahu kita, a'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina sanatan. Umur umatku ialah antara 60 hingga 70 tahun. Anda patut berfikir, kenapa kita hanya diberi setakat itu saja? Kajian lambat beri duit, kita tanya, dapat RM100 tanya, dapat RM200 tanya. Tapi Quran, roh Quran, umur kita antara 60 hingga 70 tahun, kita tak pernah tanya pun. Nak patut bertanya. Nak tanya Rasul Nabi, mereka dah tak ada. Maka tanyai pada mereka yang bergelar ahla zikri. Lihat surah 21 ayat 7. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilahim fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Dan ada juga pada surah yang ke-16 ayat 43, wa ma arsalna qablaka min rijalan illa nuhid fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duduk makcik elok-elok, ambil Quran kita, buat catatan kita, cukup-cukuplah. Masa tak banyak lagi yang ada pada kita. Supaya kita mati dipanggil almarhum. Kalau tak kisah dengan Quran, tak ada hafal Quran, tak ada baca, maka matinya dipanggil mendiang, saudara. Kita diberi antara usia 60 hingga tahun kerana masa itu mencukupi untuk kita membaca, mengimani dan menyimpan roh Quran yang sebanyak antara 6 hingga 7 ribu. Anda fikir sekarang berapa usaha anda yang telah anda gunakan, dah berapa anda simpan. Wajib berfikir, saudara. Dan saya nampak daripada cara anda duduk pun, cara berjalan pun, saya tahu berapa banyak yang ada pada hati anda. Jadi Quran itu rohnya simpan di hati. Lihat surah yang kedua ayat 97. Man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa huda wa busyra lil mu'minin. Ada juga pada surah yang ke-26 ayat 1-73 sehingga 74. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Jibril datang mengajar Rasul kita Muhammad Quran dan hadis, dan Muhammad simpan dalam hati beliau roh Qurannya. Oleh kerana Quran itu dalam bahasa Arab, anda perlu wajib belajar bahasa Arab. Baca pun, menyimpan pun dah baru belum tak banyak, walaupun usianya di ujung-ujung. Mana lagi masa nak belajar Quran, mana lagi nak belajar bahasa Arab, saudara. Nah, wajib serius. Siapa yang menyimpan roh Quran dalam hatinya, maka hatinya sikit demi sikit menjadi salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hati yang sejahtera, yang tak ada penyakit-penyakitnya. Pada semua manusia banyak penyakitnya. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Rasul kita menyimpan roh Quran sebanyak 6,230 100%. Sebab itu beliau tak ada penyakit dalam hati beliau. Kerana kita menyimpan terlampau sikit roh Quran, kita banyak penyakitnya. Penyakitnya malasnya, tak nak berimannya, tak nak baca Quran, tak nak bawa Quran, pelukitnya, selang-seli dengan hasad, dengkinya, marah dan berangnya. Itu lantaran kerana kita tidak beriman dengan Quran dan tak menyimpan roh Quran, saudara. Dan wajib menyimpan roh Quran. Kelak sikit demi sikit penyakit keluar pada hati kita. Hati kita dipanggil salim. Kalau tak menyimpan, tak beriman, hati kita dipanggil marat. Maka Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100% hatinya salim. Sebab itu walaupun dulu pernah direjam dengan batu, tak simpan dendam. Dulu pernah disimbah dengan najis, tak marah. Dulu pernah dengan dikatakan disindir dengan majnun lah, dengan tukang sihir lah, pelawak lah, pun tak simpan dendam. Kerana beliau tak ada penyakit. Sebaliknya beliau angkat tangan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tunjuki mereka kerana mereka tak tahu. Mereka tak tahu nilai Quran dan mereka tak tahu nilai diri mereka. Dan wajib tahu nilai Quran. Quran itu yang termulia. Allahumma akrimni bi karamatil Quran. Quran itu yang paling mulia. Dan anda kalau tak mulia pun berarti dapat kemuliaan dari Quran.
Umar Khattab 40 tahun tak dapat kemuliaan Quran, maka hidupnya dipanggil maita, hidup satu nyawa. Kalau mati pada masa itu, maka matinya dipanggil mendiang, tak akan menyentuh pada almarhum ataupun radhiyallahu anhu. Itu dia kemuliaan Quran tu. Oleh itu selalu berdoa, nampak saja Quran, terpandang Quran, dengar Quran, Allahumma akrimni bi karamatil Quran, ataupun Allahumma rahamni bil Quran. Lantas cara tak Allah minta kita berdoa, Allahumma akrimni bi karamatil Quran. Itu dia Allahumma, nama yang kita seru, walaupun dia tak layak pakai isim, tapi dipanggil lafzul jalalah. Allah dipanggil lafzul jalalah, yang lain dipanggil isim. Nama-namanya selalu dipanggil isim, al-asma. Kalau satu dipanggil al-ismu, kalau banyak dipanggil al-asma. Maka yang berdoa saudara, paling tidak Allahumma akrimni bi karamatil Quran, ataupun Allahumma rahamni bil Quran. Dan yang kita perteguhkan, berikan pengisian pada doa kita yang ada pada surah yang kedua ayat 201. Catat, lihat Quran kita, doa yang kerap kali imam-imam pun walaupun dah balik tadi pun sempat berdoa. Patut dia tunggu jadi contoh pada yang lain. Bilal pun dah balik, patut dia contoh pada yang lain. Anda buat pengisian tentang doa yang ada pada surah 2 Al-Baqarah ayat 201. Ayatnya berbunyi faminhum may yaqulu, doanya berbunyi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dan itu boleh katakan semua kita dah hafal dah, dah simpan dalam hati. Tambah lagi kerana masa tak banyak pada kita. Tambah atasnya berbunyi wa iza qadaitum manasikakum fazkurullaha zikran katsira. Minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min halak. Itu dia cerita orang kafir yang tak senang kat dunia saja. Kita wajib senang, selesa ataupun hasanah dunia dan akhirat. Maka Allah rakamkan sebagian dari umatnya, faminhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kita minta dua hasanah dunia dan akhirat. Kerana ada kiri, ada kanan, ada atas, ada bawah, ada dunia, ada akhirat. Orang kafir tak percaya adanya akhirat, sebab itu mereka tak minta hasanah di akhirat. Seolah-olah mereka menafikan adanya kiri, ada kanan saja. Inna halaknakum zaujaini, kami pasangkan, kami jadikan umat ni berpasang-pasangan. Ada kanan, ada kiri, ada atas, ada bawah, ada dunia, ada akhirat, ada syurga, ada neraka. Tapi sebahagian ataupun almost 3/4 daripada penduduk dunia saudara, mereka tak beriman. Wa aksaruhum la yu'minun, 3/4 tidak beriman. Wa aksaruhum la yashkurun, 3/4 tidak bersyukur. Wa aksaruhum la ya'lamu, 3/4 jahil. Anda wajib masukkan golongan anda golongan yang syukur, berilmu, berfikir. Selama ini anda berfikir tapi tak banyak fikir tentang ayat Allah. Anda fikirkan harta anda, duit anda, akaun anda. Makin banyak kita fikir dunia dan simpan harta dunia, makin hati makin sakit. Apa tidak sakitnya orang yang ada RM2,000 badai kawannya ada RM200, badai dengan 2 juta, 2 bilion. Lepas itu berbagai-bagai usaha dibuat untuk menghasadnya dengan nekinya. Itu gara-gara kerana kita terlampau banyak menyimpan dunia dalam hati kita, tapi menyimpan terlampau sikit roh Quran dalam hati kita. Wajib
Oleh itu maintain doa ini dan fahami saudara. Ramai yang hanya mampu berdoa tapi tak jelas, tak faham. Saya terpanggil untuk terangkan pada anda supaya anda faham maksudnya. Maka bila kita berdoa, ud'uni wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, itu dia mukaddimah doa yang dibaca oleh imam-imam. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, barulah dia benar. Ingatan saya pada anda, lihat surah yang ke-40 ayat 60. Lihat surah yang ke-40, surah Ghafir ayat 60. Ayatnya berbunyi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dia tak berhenti setakat itu saja saudara. Itu baru separuh daripada satu ayat. Ayatnya yang lengkap, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzi yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama. Dah lengkap. Ingatkan imam-imam yang hanya baca sekerat saja. Mereka baca wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, cakap tak sempurna. Sambung lagi, innal ladzi yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dahirin. Bezanya yang pertama kuatkan wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sempurnakan walaupun dengan perlahan, iaitu innal ladzi yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dahirin. Bila kita berdoa saudara, gunakan namanya yang kita seru. Ud'uni, panggillah aku, serulah aku. Maka dua namanya yang kita seru, iaitu Allahumma dan Rabbana. Maka anda kalau serius berdoa, tidak lekas dapat jawapannya, tidak lekas dapat anugerahnya, gabungkan dua nama yang kita seru, Allahumma Rabbana. Dan ini bukan ajaran baru saudara. Selalu anda hanya sebut Allahumma atau Rabbana. Yang familiar, yang cukup sinonim, Allahumma hdini, Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah, Rabbana atmim lana nurana, Rabbana habla, semua Rabbana. Tidak gabungkan dengan Allahumma. Di pada hari ini kalau anda serius, anda gabungkan Allahumma Rabbana, itu bukan benda baru saudara. Jangan anda tuduh saya buat pengajaran baru, tidak. Rasul-rasul termasuk Nabi Isa alaihissalam didesak, dicabar oleh umatnya. Isa, anak lelaki Maryam, kalau engkau tak boleh minta Tuhan kamu turunkan makanan di langit untuk kami makan, kami tak akan beriman dengan kamu, kami akan murtad daripada agama kamu, kami tak percaya kamu Rasulullah. Kerana besarnya cabaran yang wajib ditunaikan, maka Nabi Isa alaihissalam menggabungkan dua nama yang disebut Allahumma Rabbana. Lihat surah yang kelima, ayat 114, catat dulu, lihat Quran kita. 5 Al-Ma'idah ayat 114. Rasul-rasul bila terdesak, termasuk Rasul Isa anak lelaki Maryam, menggabungkan Allahumma Rabbana. Lihat surah yang kelima ayat 114. Anda pun wajib buat begitu, kerana mereka itu contoh kita, uswatun hasanah, dan kita wajib ikut mereka saudara. Maka ayatnya, doanya berbunyi wa qala Isa bin Maryam, maka berdoalah Nabi Isa anak lelaki Maryam dengan menggabungkan dua nama yang disuruh Allahumma Rabbana. Tak begitu dah? Jumpa ni, jumpa ni, underline kan, gabungkan Allahumma Rabbana.
Apa dia minta? Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Untuk apa? Takunu lana idal li awwalina wa akhirina warzuqna wa anta khairur razikin. Bila anda dengar ini, apa yang patut keluar daripada mulut anda, saudara? Bila anda menghayati ayat yang berbunyi Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, belum habis doanya maka dah turun makanan atas bumi, duduk atas mejanya, bagai ditatang permaisuri duduknya. Sedangkan makanan tadi berlangit, langit ke bumi jaraknya 1000 tahun perjalanan cahaya, saudara. Dalam perjalanan yang begitu lama, sikit pun aromanya tak berubah, sikit pun baunya tak berubah, sikit pun dia punya susur aturnya tak bergerak. Siapa jaga, saudara? Sebab itu anda orang yang beriman, saudara, sambut subhanallah, subhanallah. Kita imannya, kita heran tentang kuasaan Allah. Walaupun tak ada dapurnya tak ada dapurnya di langit, tak ada bahan-bahannya kat langit, tak ada menunya kat langit, tapi dia boleh berikan tukang makan yang yang sama selera yang dikandaki oleh siapa yang minta. Anda fikir kenapa dia boleh buat gitu? Jawapannya, innama amruhu iza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Allah kalau dia buat sesuatu yang cukup yang kata kun fayakun, tak perlu pergi ke pasar ambil ikan ke, beli sayur ke untuk beri makanan, hidangan. Kerana dia wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ar wa huwal azizul hakim. Jadi moral of the story, pengajaran baru ialah bila anda serius berdoa, gabungkan dua namanya Allahumma Rabbana, seperti Nabi-Nabi termasuk Nabi Isa menggabungkan dua yang seru Allahumma Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idal li awwalina wa akhirina warzuqna, puji dia, wa anta khairur razikin. Sekarang tu anda boleh buat pilihan, sama ada nak sebut Allahumma saja ataupun Rabbana saja, tapi yang baik gabungkan Allahumma Rabbana. Kalau anda serius berdoa, bukan saja kita mampu gabungkan Allahumma Rabbana, tapi kita wajib letakkan nilai pada Allahumma dan Rabbana. Kita wajib letakkan aqaidul iman pada Allahumma dan Rabbana. Maka terdapat 104 aqaidul iman yang ada pada lafaz Allahumma dan Rabbana. Itu orang belajar macam anda, bukan saja tahu menyebut, bukan saja tahu berapa, tapi tahu nilainya yang kepada Allahumma, dan tahu nilai berapa aqaidul iman yang ada pada Rabbana. Aqaidul iman yang ada pada lafaz Allahumma dan Rabbana ada banyak, 104 aqaidul iman. Catat, saudara. 104 itu mula dengan satu. Allah Esa satu, Allah Esa satu, Rabb pun satu, Esa. Esanya Allah yang satu tadi dipanggil Ahad, Wahid, Wahdah. Ahad kul wallahu ahad, Wahid innama ilahukum ilahun wahid, Wahdah la ilaha illallah wahdah la syarikalah, lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu baru satu daripada 104 aqaidul iman yang ada pada Allahumma dan Rabbana. Genapkan 100 dengan tambah 99. 99 itu ialah innalillahi tis'a wa tis'ina isma
Wa man ahsaha dahalal jannah. Bagi Allah nama-nama yang indah, saudara-saudara, siapa yang menghafalnya tempatnya kat syurga. Satu dah ada Ahad, Wahid, Wadah campur 100. Dan anda wajib menghafalkan imani dia. Jadi anda wajib membaca, menghafalnya surah yang ke-59 ayat 22 hingga 24. Wallahul ladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah ar-rahman ar-rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'minu al-muhaiminu al-aziz al-jabbar al-mutakabbir al-khaliq al-bari al-musawwir al-aziz al-hakam al-adlu al-latif al-habir al-mu'iz al-muzir as-sami al-basir. Silakan Al-Hafiz, Al-Qabid, Al-Basit. Silakan Al-Hadi, Al-Badi, Al-Baqi, Al-Warisu, Ar-Rashidu, As-Sabur. Dia sebut Allahumma mesti ada 104 aqaidul iman. Pertama sekali dia Ahad, Wahid, Wadah 1. Campur 19 baru 100. 4 lagi. Pertama dia dipanggil ilah, ilah yang disembah. Innama ilahukum ilahun wahid wala na'budu illa iyahu wa bil walidaini ihsana. 102 dia dipanggil Rabb, Rabbul masyriqaini wa Rabbul maghribaini fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. 103 dia dipanggil Jamil, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Dan 104 dia dipanggil Thayyibun. Genaplah 104 aqaidul iman ada pada dalam Allahumma dan Rabbana. Kalau pada Allah letakkan 1, Rabb pun letakkan 1, pada huma, hum itu letakkan 103, pada na pun 103, supaya seimbang, saudara. Wajib bila berdoa gabungkan Allahumma Rabbana. Kan saja tahu menggabungkan, tahu nilai berapa aqaidul iman yang ada pada Allahumma dan Rabbana. Jawapannya 104 aqaidul iman ada pada Allahumma dan Rabbana. Satunya letak di atas Allah, satunya letak pada Rabb. 103 letak kepada huma. Dan huma itu asalnya hum. Huma itu asalnya hum, saudara. Dan hum tidak sendirian, malah dia ada kan diberangkaikan dengan 14, iaitu huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antuna ana nahnu. Itu dia rangkaian hum. Jangan sebut hum. Mesti anda gabungkan sampai 14, bermula huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antun, anti antuma antuna, ana nahnu. Sebab itu nanti ada masa saya akan ajarkan anda nahunya, sarabnya, bahasanya dengan syarat anda serius. Oleh kerana dia yang kena minta, maka kita ubah daripada hum pada huma. Sebab itu kita Allahumma, patutnya kita kata Allahum. Tapi kerana Ar-Razak yang kita minta, As-Salam yang kita minta, Al-Wahhab yang kita minta, maka dalam bahasa kaedah Arabnya itu nahunya dipanggil maf'ul bih, kena wajib bagi atas. Maka nanti kita pelajari kenapa baca Allahumma dan Rabbana. Itu nanti satu pelajaran, nama dia bahasa Arab, saudara. Nahunya, sarabnya. Sekarang ikut saja Allahumma. Dalam Allahumma terkandung 104 aqaidul iman, dan ucapkan pada doa kita surah yang kedua ayat 201. Kerana itu yang selalu kita sebut, tak putus-putus, saudara. Walau nak cepat mana pun mesti sebut. Tetapi selama ini kita sebut Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina azabannar. Pada saat ini anda dah boleh gabungkan Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar sampai sebut al-malik al-qudus as-salam al-mu'minu dan minta sebut minta namanya, minta sebut minta ar-razak urzuqni min haitsu la yahtasib asyakur auzidni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya. Maka fungsi al-asma ul-husna ada pada surah yang ke-7 ayat 180. Wajib sebut dia dan minta. Kalau anda tak selamat, sebut namanya assalam. Kalau anda tak rezeki, sebut nama tujukan namanya yang namanya ar-razak. Kalau anda anak-anak yang kurata ayun, sebut namanya yang al-wahhab. Settle setakat itu. Sekarang tumpukan doa kita, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tidak suatu lah jadikan berpasang-pasangan, ada kanan, ada kiri, ada depan, ada belakang, ada atas, ada bawah. Maka tiap kali ada hasanah pun ada lawannya. Apa lawan hasanah, saudara? Yang selalu sebut dah hampir 40 tahun, 50 tahun sebut hasanah. Apa lawan hasanah? Tanya kanan, mahir, kiri, atas, bawah. Tapi lawan hasanah tak tahu bagai suatu yang tak munasabah, saudara. Lawan hasanah ialah sayyi'ah. Sana surah yang ke-6 ayat 160. Daripada ini anda wajib tahu. Semua jadikan berpasang-pasangan. Kalau kiri ada pasangannya pun, hasanah pun ada pasangnya. Tapi sampai saat ini tak ramai yang tahu, termasuk anda pun tak tahu. Tapi kerana sanggup bertijab baru tahu. Lawan hasanah sayyi'ah. Kalau sebut surah yang ke-6 ayat 160. Wa man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Underline hasanah lawannya sayyi'ah. Hasanah kebaikan, sayyi'ah keburukan. Ciri-ciri kebaikan itu selesa kita, senang kita, seronok kita, itu hasanah. Lawan hasanah sayyi'ah. Tapi Allah punya pengasih dan penyayang, Ar-Rahman Ar-Rahim, digandakan tiap satu hasanah digandakan 10. Wa man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang buat hasanah, saudara, gandakan 10. Tapi belum jadi, belum boleh anda dipanggil orang yang terbaik. Walaupun satu hasanah lagi 10, anda belum jadi orang yang terbaik. Walaupun sebagai jemaah dapat darjah, anda belum jadi orang terbaik. Ni ramai yang tak faham, saudara. Tanya pada Rasul, siapakah orang yang terbaik? Rasul jawab, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allam. Sebaik-baik kamu lah orang pelajari dan menyampaikannya. Anda wajib catat dengan baik, sampaikan pada mereka. Siapa yang kita sampaikan? 5 orang yang wajib sampaikan. Anak kita, suami isteri kita, mak ayah kita dan kakak abang kita, sampaikan. Kalau hasanah, saudara, dapat keseronokan, keamanan, kelapangan. Tapi sayyi'ah yang buat akan diumbankan mukanya ke neraka. Lihat surah 27. Ya, surah 27 An-Namli. Hasanah dapat keamanan, keseronokan, keamanan dalam syurga. Surah yang ke-27 ayat 92. Surah 27 ayat 89 hingga 90.
Saya ambil masa 5 minit lagi saudara. Sabar. Wa man jaa bil hasanati falahu khairum minha. Mereka dapat kebaikan daripada gada 10. Wa hum fi fazain yauma izin aminun. Nanti di hari iza zulzilatil ardu zilzala, semuanya bergoyang tapi orang beriman steady. Itu dia. Ada bagai-bagai percubaan orang beriman steady saudara. Jadi orang yang buat hasanah, Allah beri ketenangan pada mereka dan mereka sedia duduk berdiri dengan tetapnya. Wa man jaa bi sayyiati, siapa yang buat sayyi'ah walaupun balas satu, fakubat wujuhum finnar, maka mereka akan disembamkan mukanya ke api neraka. Dan wajib buat hasanah. Maka bila anda doa Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, dan anda faham tiap satu hasanah gada 10. Wa man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha, maka dia akan aman tenang dalam dunia dan akan damai dalam syurga sana. Tetapi siapa buat sayiat walaupun satu saudara, kat dunia dia gelisah, dia tak akan dapat keamanan, tak dapat ketenangan, dan nanti dia di akhirat akan campakkan pada neraka. Wa man jaa bisayyiati fakubat wujuhum finnar wa man jaa bil hasanati fakubat wujuhum finnar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Yom buat hasanah, banyak-banyak hasanah, walaupun digandakan kita belum jadi yang terbaik. Sebab itu ada wajib belajar Quran, sampaikan kelak anda jadi orang yang terbaik. Kawan kita ramai memada hanya sembahyang dapat 27 darjah tapi belum jadi yang terbaik. Anda dah ada potensi tak terbaik, dengan syarat anda sampaikan pada 5 orang. Pertama, anak anda, isteri suami kita, ayah ibu dan kakak abang kita, sampaikan. Walaupun kita sedar mereka hanya letakkan kita dalam kubur, lepas tu mereka naik, tapi Quran datang dalam kubur kita. Saya akan terangkan dengan lanjut nanti pada pertandingan akan datang, insya-Allah. So di rumah mula gabungkan 2 mukadimah doa, iaitu Allahumma rabbana, antaranya atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, dan tiap kali sebut Allahumma ataupun Rabbana tersimpul di sana 104 aqaidul iman, mula dengan 1 campur 99 campur 4, serulah dan mintalah seiring dengan permintaan kita. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di rumah kira berapa spot yang kita minta hasanah saudara. Saya akan terangkan pada perangkat datang, insya-Allah. Yang selama ini orang nak hasanah kat dunia dan syurga saja, silap. Ada berapa lagi tempat yang kita wajib dapat hasanah? Tunggulah, saya akan terangkan pada pertemuan akan datang, insya-Allah. Semoga dapat bertemu, dapat berjumpa lagi. Aminkan doa ini saudara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma rabbana irhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.